anime, di gaya anime. Anime. AI itu ya, anime. AI itu. Itu anime. Boleh diisi dulu ya. Aku nak ambil tu ber. Karena kau nang. Di mana tu? Thank you.
saiki gak pular. Yeah.
luar. Ano ba? Thank you.
Apa ini sing wingi cendek banget to. Thank you.
kereta aku banyak. Cuma nih man, mek rapi mek. Tak boros-boros gitu. Bapakmu ini tangkap lagi ini nunggu dibel tangkap lagi. Thank you.
Thank you.
Choti.